biar pusing kejap. Tadi okey. Tadi cantik. Assalamualaikum. Hari ni mereka buat tutorial menggunakan Temara Rose. Temara Rose tu nama square ni, kain jacquard. Okay, so kenapa Temara Rose? Sebab kalau anda semua perasan, corak dia sebenarnya adalah corak kelopak bunga rose. Nampak tak? Nampak kan? Okay, so kain jacquard ni dia sedikit tebal tetapi nampak cantik dan kemas sebab memang kain dia ada pattern-pattern gitu. Kan, kalau nak tengok boleh datang Galeri Ariani lah. Kalau ada online mungkin tak nampak lah pattern tu, tapi datang Galeri Ariani confirm nampak. Okay, so ini kita lipat segitiga seperti biasa. Kita letakkan atas kepala. Pastikan sebelah kiri lebih pendek daripada sebelah kanan. Dan sebab sebelah kiri kita nak biarkan dia jatuh saja. So make sure logo Ariani tu ada dekat belah sini lah. Barulah cantik. Okay. Lepas tu kita pin kat depan. Kali ni Mira nak bagi nampak inner. Sebab inner ni sesuai dengan tudung ni. So kita nampakkan inner. Okay, seterusnya yang sebelah kanan yang panjang ni kita tarik. Bagi yang segitiga tu ada atas bahu. Nampak tak? Atas bahu. Tarik kemas. Dan campak dekat belakang. Bila dah tarik kemas macam ni, dah kemaskan dia punya ni, kita pinkan dia supaya dia secure. Sebab kain jacquard ni, kalau kita tak pin, dia akan nampak sedikit bulky lah. Tapi sebenarnya cantik je. Bergantung kepada anda. Mana lagi selesa? Mana lagi nak? Tapi macam Mira suka nampak clean dan kurus sebagai leher. So, kita pin lah sikit kat sini. Okay. Jarum. Jarum tu. Kembangkan. Cantik je kalau kita kembangkan, kita pin sikit kat atas ni kan, supaya dia nampak pattern sini. Okay lah, kita jarum kat sini. Bila pakai tudung ni, dia kadang-kadang ada last minute changes. Itu biasa, itu normal. Sekejap ni kita kemaskan sikit lagi. Dah siap. Senang kan? So, ni daripada sisi kiri, sisi kanan, belakang, depan. Dah siap. Selamat mencuba.